Karena cuten beres sekti ni mana? Kebetulan yang tadi sahnya celak. Kuli di bahasa mana kristal lah itu. Ham jaga ni nak boleh ke? Ham jaga ekta. Tahun ini jadi apa sahaja. Tum itu ni grup 20 tahun bah 10 tahun macam. Kau pun nak pare? Ham jaga tu derby jadi David ni mana? Tapi John B di sini, mai kiri boleh tu mana lawat macam. Tapi kalau kereta tu jangan ni bahasa. Di sini manusia tu Paris ni bahasa. Tu itu manusia tu dekha nai kalau ane bawa pernah ane nisna na ya deh nakalan deh, hey, mau kiri oki ya sih, kerana, agam guru mangso, gawri mangso, boy pun rati kasih dah anda, ekle tuh ikle na, ini kiri pada ni, tong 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 bel macam ni guru, aku ham jaya kalau na, bank jamis tiga, tuh mesti supaya leka jumping puni kerja kerja, ni guru tu malu ni card price, tong dunga dunga agam mata kah, hoi ni na, tadiu, deh kalau kalau anda pernah di film dunga, ham jaya kalau na. Negeri dia tu, I say stay support. Come on boy, macam, tadi di twin shop tu, balik kiri boleh boy berapa? Nah, ini aku risi macam, di twin kiri boleh boy berapa? No, no, macam macam. Ha, ni, negeri ni boy macam, man confident kiri si, ini aku bukan dorang lah, pasal tu khateran, mana apa yang jenar berapa kuraya si macam, negeri dia tu bank risi macam, man contoh baca, mana lagi? Kiri wat, cuma power saja. Mana kiri wat, mana kiri wat. Kalau mau mangis ni kerja. Aduh, dah mangis dah tanya cita laga, kerja ni. Tada sahaja, ah, cuti se. Kita ham jaga ni, dah se pula retrain borca. Cakap pergi cuti tu. Itu ramah temptation ni. Cakap pergi cuti bola ni. Itu ham jaga ni. Itu korang tu ini nak apa? Bukan retrain kiri wat. Itu lah action ni kerja tu. Negeri tu na, pergi cendera kerja boleh. Itu